Baik Azam, jika dibanting, Selangor sinonim dengan perusahaan keripik. Manakala kampung saya, Kuala Terengganu, terkenal dengan keropok leko. Gelang patah Johor juga tidak kurang hebatnya. Ya, betul. Selain sinonim dengan destinasi pelancongan, ia turut terkenal, ya Ifah, dengan produk industri hiliran berasaskan perikanan. Wartawan Nur Azizah Rahman yang melakukan tinjauan di kampung Sungai Melayu Gelang Patah ada butirannya. Sama-sama kita saksikan. Jom. Kampung Sungai Melayu Gelang Patah terletak berhampiran Selat Tebrau yang menjadi sempadan Malaysia dan Singapura. Menurut pengarah perikanan Johor, Nur Aisyah Hashim, kampung itu cukup terkenal dengan industri perikanan dan ia tidak hanya tertumpu kepada aktiviti nelayan semata-mata, sebaliknya turut merangkumi sektor aquaculture dan industri hiliran. Kita terdapat 104 orang nelayan pantai yang menangkap ikan di perairan Johor dan juga terdapat 10 orang penternak kupang yang aktif dan juga 6 orang penternak ikan sangka yang aktif di sini. Di samping itu juga kita terdapat juga industri hiliran yang memproses keropok kupang. Keropok kupang merupakan salah satu produk hiliran yang hanya dihasilkan di sini. Salah seorang pengusaha, Masriwati Arifin, berkata keropok itu sentiasa mendapat sambutan. Ia terbukti menerusi tempahan diterima dari seluruh Johor dan Singapura. Daripada orang tu dulu mak dengan abang yang buat. Nah, dalam tahun 80-an dia orang start. Kalau boleh lebih boleh buat lebih komersial. Macam dengan lebih kata majulah. Permintaan tinggi membolehkan lebih 100 kilogram keropok dihasilkan setiap bulan. Justru tidak heran apabila ramai penduduk kampung terlibat industri itu. Keindahan alam semula jadi dan pelbagai program agro pelancongan yang ada di kampung Sungai Melayu ini akan dapat memberi inspirasi kepada anda khususnya yang meminati alam semula jadi. Sekaligus akan merancangkan kembali pelancongan di negara kita. Nur Azizah Rahman, RTM. Ya, saudara, laporan tadi mengakhiri